Okey. Yang lain-lain boleh dijawab secara bertulis. Okey. YB Menteri. Okey. Ada soalan daripada YB Bagan sebelum ini membangkitkan perolehan secara tender terbuka. Soalan saya, adakah kaedah-kaedah tender yang ada dan semasa pemerintahan kerajaan PH, ada tak tender secara rundingan terus diadakan? Berapa bilangan dan jumlahnya? Ada saja banyak. Yang berhormat Puan Tian, saya nak buat clarification di sini dengan izin. Kerajaan melaksanakan projek perolehan projek kerajaan secara persaingan terbuka melalui kaedah perolehan secara berikut. Secara sebut harga atau tender terbuka atau tender terbuka prakelayakan. Namun begitu, bagi keadaan tertentu, kaedah perolehan secara rundingan terus dibenarkan dengan kelulusan Kementerian Kewangan. Dibenarkan berdasarkan kriteria berikut. Perolehan bekalan perkhidmatan melibatkan keperluan mendesak, yang mana jika perolehan tersebut tidak dilaksanakan dengan segera, ia boleh memudaratkan dan menjejaskan perkhidmatan serta kepentingan negara. Keperluan penyeragaman bagi memastikan kesesuaian penggunaan ataupun dengan izin compatibility antara barangan sedia ada dengan barangan baru yang diperolehi. Satu punca bekalan atau perkhidmatan, iaitu pengeluaran produk atau penyediaan perkhidmatan, hanya boleh dibekalkan daripada satu sumber sahaja. Keselamatan strategik, ya, yang melibatkan perolehan item atau perkhidmatan demi keselamatan. Kontrak dengan syarikat pembuat manufacturer Bumiputera yang memenuhi semua syarat kelayakan. Dalam perkara ini, Kementerian perlu mengemukakan permohonan perolehan secara rundingan terus berdasarkan kriteria di atas kepada Kementerian Kewangan bagi mendapatkan kelulusan sebelum perolehan boleh dilaksanakan sebagai langkah kawalan. Jadi nak menjawab soalan tadi, saya bagi the background first lah, ya, dengan izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini semasa pentadbiran sebelum ini, terdahulu sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai RM6.61 bilion telah diluluskan secara rundingan terus oleh Kementerian Kewangan. 6 bilion? Astagfirullahaladzim. Banyaknya 6 bilion, 100 lebih projek. Oh, temerang betul, PH. Minta bagi senarai dan juga penerimanya nanti. Bagan. Oh. YB Menteri, saya tak berapa Menteri, dengar. Berapa projek tadi? 100. Dia ulang balik lah, tak dengar. Projek-projek 100 berapa projek? Menteri minta ulang balik tadi, tak berapa clear kat sini. Tak berapa dengar, yang rundingan terus masa zaman PH. Minta senarai penerima. 6 bilion, berapa projek Menteri? Terkujud kami. Tak berapa dengar saya, minta maaf. Tak balik. Ulang balik. Elok, ulang balik. Jumlah. Dia bagan nafikan. Direk nego tu 6 bilion tu kami nak senarai. Terus zaman PH. Dibentangkan kepada kami semua. Okey, saya ulang balik jumlahnya. Sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai 6.61 bilion. Hebat bagan. Hebat. Bagan hero lah. Telus. Inilah dia telus bagan. Hebat, hebat, hebat. First class lah. Bagan jawab. Silakan Yang Berhormat Menteri. Okey. Saya rasa Yang Berhormat Hemat semua, Yang Berhormat Menteri Kewangan mempunyai lantai percakapan. Dipersilakan Yang Berhormat Menteri Kewangan supaya kita boleh tamatkan pengulungan. Mesti tulus. Silakan. Jawab Menteri bagi jawapan. Yang Berhormat, saya kata saya apa Menteri Kanan Yang Berhormat Menteri Kewangan. Ni floor Menteri Kewangan. Ni. Sila. Jawab. Ni ikut peraturan mana ni? Laluan. Seminit. Ikut peraturan mana ni? Tak percaya ke? Tak percaya Menteri saya. Kewangan. Ini ikut budaya mana ni? Menteri Kewangan boleh jawab sendiri. Menteri Kewangan boleh jawab. Tak payah lah. Duduk act kat sini. Seminit. Seminit. Duduk. Sila. Duduklah. Duduk. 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 Speaker bagi. Duduk. Ini bukan new normal. Yang Berhormat Gombak. Duduklah Gombak. Semua. Mak. Yang Berhormat Gombak, seminit, seminit. Satu minit, silakan. Silakan. Terima kasih Datuk Speaker. Kemudian Yang Berhormat Menteri Kewangan tamatkan pengulungan. Ya. Ini perkara yang dibangkitkan oleh Pak Dixon mengatakan kita menteri-menteri sepatutnya menjawab. Kita ada Menteri Kewangan memberikan butiran bukti yang jelas bahawa di zaman PH pun berlaku perkara yang sama. Jumlahnya 6 bilion ringgit. Dan tidak betul YB Bagan kata kabinet tahu mana ada pembentangan senarai. Apulah. Gombak, awak bukan PH ke masa tu? Masa tu awak bukan PH ke Gombak? Biarlah layar. Gombak, masa tu awak bukan PH ke Gombak? Ada pembentangan. Gombak pen. Tak. Okey. Baiklah, baiklah. Yang Berhormat semua. Yang Berhormat semua.
Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat, Yang Berhormat semua, tolong duduk, tolong duduk. Tolong duduk. Tolong. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Sila duduk semua, sila duduk. Tolong diam, tolong diam. Dekorum tolong. Yang Berhormat, Yang Berhormat semua. Yang Berhormat semua. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Kita nak mengundi ni. Bagi senarai lah baru jelas. Yang tak jelas di video saja. Menteri Kabinet PH, jangan malu. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Datuk Yang Dipertua, Speaker, saya Yang Berhormat Bagan tidak pernah bentangkan senarai projek dalam kabinet. Tak benar.